Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah bersambung lagi Kemungkinan agak ekspres sedikit uh, Saya terus merekod untuk sesi seterusnya Iaitu pelajaran jenayat lagi Kita masih dalam bab jenayat lagi Iaitu sekolah agama kerjaan negeri Johor uh, Bawa tajuk hari ini As-sariqah iaitu dalam bahagian hudud Jadi uh, as-sariqah di sini uh, Pengertian dia iaitu curi Pengertian perkataan itu sendiri ya eh as-sariq mencuri eh? curi pengertian as-sariqah iaitu curi ini iaitu mengambil harta orang lain dengan secara senyap dan tersembunyi jadi dalam pengertian tersebut ada beberapa perkara satu perbuatan yang salah dua perlakuan perbuat, pelaku perbuatan kecurian tersebut tiga harta yang dicuri empat cerita pasal pemilik asal tu lima cara mencuri Okey, jadi kalau kita pendekkan, apakah maksud mencuri? Perbuatan mengambil harta orang lain dengan senyap dan sembunyi. Okey. Ada juga pengertian yang ditambah oleh ulama-ulama iaitu yang pertama, barang itu bukan barang yang diamanahkan kepadanya, iaitu bukan barang yang dijaganya. Ya, maknanya saya mencuri barang yang diamanahkan. Itu ini tambahan ulama. Ya. Kemudian yang kedua iaitu Barang yang dicuri itu jenis-jenis dia yang boleh yang diboleh dikategorikan sebagai mencuri barang itu. Kemudian yang ketiga nisab iaitu kadar kadar barang itu yang dikira mencuri. Kemudian yang keempat barang yang dicuri itu dalam simpanan. Ini penambahan ulama mengenai pengertian mencuri. Satu barang yang tidak diamanahkan, dua jenis-jenis barang, tiga nisab ataupun kadar bilangan barang itu, empat iaitu dalam simpanan pemilik barang tersebut. Okey, ini dari segi pengertian. Pengertian itu pendek kemudian dibahaskan. Eh. Okey, yang paling penting as-sariqah iaitu curi. Apakah pengertian mencuri iaitu mengambil harta orang lain dengan secara senyap dan sesembunyi. Yang di bawah ini kalau tidak beberapa faham, bukan tidak beberapa faham, tidak berapa menghafalnya, se uh, secukuplah sekadar memahami ya. Eh. Okey, kita sambung lagi. Apakah dalil ayat Quran yang mengatakan hukum mencuri ini adalah haram? Bismillahirrahmanirrahim. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydihuma. Pencuri lelaki, pencuri perempuan, potonglah tangan kedua mereka. Jazaan bima kasabana kala Allah. Sebagai satu balasan dengan sebab apa yang mereka telah usahakan. Allahu azizun hakim. Dan ingatlah Allah Maha Berkuasa lagi Maha Bijaksana. Ini dalil yang menyatakan bahawa memang orang yang mencuri itu hukumnya adalah potong tangannya. Ini tangan kan? Kalau ini tangan sampai di sini lengan. Di sini adalah lengan. Ini tangan, ini lengan. Kalau dipotong tangannya mana potong sini lah. Okey. Baik. Ini termasuk lagi dalam bab pengertian iaitu unsur kecurian yang membawa kepada hukuman had mencuri. Unsur utama yang menentukan suatu perbuatan itu sebagai mencuri yang pertama itu adalah harta itu adalah kepunyaan orang lain. Yang kedua iaitu harta itu diambil dengan secara senyap atau tersembunyi. Yang ketiga, barang ini yang dicuri itu adalah harta iaitu bernilai. Harta ini iaitu mempunyai nilai. Yang keempat iaitu niat dia memang tidak mencuri. Apa maksud niat mencuri? Iaitu mengambil harta orang lain untuk dimiliki. Itu maksud mencuri. Untuk dimiliki. Jadi, Kemudian di sini syarat milik harta, syarat milik harta, syarat perbuatan mencuri. Kemudian syarat harta yang dicuri, syarat niat mencuri. Jadi kita tengok tajuk yang dahulu, kemudian ini kita fahamkan balik semula. Ini sebenarnya dia ulaskan bahagian yang di, ah, di atas ya, eh, di atas. Syarat milik harta yang dicuri, syarat harta tu. Harta itu orang lain punya. 2. Harta itu dicuri daripada tempat simpanan. 3. Harta itu tidak pernah diserahkan kepada pencuri. Yang kedua, syarat perbuatan mencuri. Ini perbuatan mencuri iaitu secara senyap, kan? Eh, 1. Mengambil dengan senyap dan sembunyi. Kalau dia mengambil secara kasar menggunakan pisau itu bukan mencuri. Itu namanya merom, merompak. Okey. 2. Mengeluarkan dan mengalihkan barang yang dicuri. Dia masuk rumah orang Ataupun bukan dia masuk rumah orang Dia seluk poket orang Dia keluarkan duit daripada orang poket orang tu Kemudian dimasukkan dalam poket dia Secara senyap Tiga, memasukkan barang dicuri ke dalam tempat simpanan pencuri Iaitu mengalihkan barang ke tempat simpanan pencuri Okey, tadi syarat harta Kemudian syarat perbuatan ha, Perbuatan ni senyap-senyap ha. Sebenarnya dia ulang-ulang Satu, Harta itu boleh dialih Kita ada harta alih Harta yang tidak alih Contoh harta alih iaitu Seperti Wang uh, Apa ni? Uh, wang lah saya Mas, perak Yang tidak boleh dialih iaitu seperti Tanah eh? okay. Tapi ada juga orang mencuri tanah Itu sebenarnya bukan mencuri itu Dikira merampas eh? Itu dikira dalam bab lain Kemudian harta itu ada nilai barang itu dalam simpanan simpanan itu iaitu di tempat khas, simpanan itu di bawah kawalannya, simpanan itu bukan buah-buahan durian atas pokok bukan dikira disimpan ya, melainkan durian itu dipagar yang keempat, cukup kadar nisab nilai barang yang dicuri sekurang-kurangnya 3 dirham atau suku dinar atau nilai mata wang setara dengannya 3 dirham ni 30 sen sebenarnya suku dinar iaitu dinar ni satu ringgit lebih kurang 50 sen jadi ini uh, pendapat mazhab syafi'i ya. okay. niat mencuri orang yang mengambil harta itu satu, tujuan untuk memiliki, dua dengan kehendak sendiri ok ini perbahasan bagi pengertian unsur-unsur mencuri Iaitu harta, perbuatan, barang dan ni, niat. Okey, sambung lagi yang itu di bawah hukuman bagi kesalahan mencuri iaitu yang, yang pertama dipotong tangannya, yang keduanya iaitu dipulangkan harta yang dicuri. memang kena potong tangan, kemudian hartanya perlu dipulangkan kepada tuannya. Bukan dah curi, dah kena potong tangan, hartanya dimiliki tidak boleh ya. Baik, sambung lagi semula. Bagaimana susunan kalau orang tu mencuri Okay, yang pertama potong tangan kanan. Kemudian potong sebelah kaki kiri. Kemudian potong tangan kiri. Kemudian potong tangan kaki kanan. Kalau dah mencuri lagi, boleh dipenjarakan hingga bertaubat atau hukuman mati. Bahagian yang kena potong ialah pergelangan tangan dan bahagian sendi. Ini pergelangan di sini ya. Okey. Bagaimana kita nak mensabitkan kesalahan kes mencuri ataupun acara keterangan dalam kes kecurian? Macam mana kita nak mensabitkan? Satu, saksi. Saksi mesti dua orang. Dua orang yang saksi yang memenuhi syarat saksi setelah orang yang mengalami kecurian atau wakilnya membuat pendakwaan. Dua orang membuat tuduhan. Dua, mengaku. Orang yang mencuri itu dia mengaku dia men mencuri. Nah, ini sebenarnya bab ini adalah banyak perbahasan dia mendapat fukaha di kalangan mazhab syafi'i sekiranya tuduhan dibuat oleh orang yang kena curi sebelum mendapat keterangan saksi dan tiada pengakuan orang yang mencuri hakim akan meminta orang yang tuduhan itu bersumpah menafikan tuduhan sekiranya dia enggan maka orang yang menuduh dikendaki bersumpah bagi membuktikan kebenarannya ke atas orang yang tertuduh dengan ini maka disabitkan kesalahan kecurian kata ke orang yang tertuduh nya okay. ini Mazhab Syafi'i menyatakan kegunaan sumpah. Ini di dalam mahkamah bukan di luar mahkamah bersumpah eh. Ha uh, setelah mahkamah meminta tertuduh bersumpah ataupun meminta kepada penuduh bersumpah. Baik. okay, seterusnya. Bagaimanakah boleh jatuh gugur hukuman potong tangan? Hukuman potong tangan boleh gugur jika pihak yang mengalami kecurian dia menafikan tuduhan kepada orang yang mencuri. Ha, dia kata dia bukan mencuri pun. Ha, itu boleh digugurkan hukuman. Kedua, orang yang mencuri menarik balik pengakuan. Masa tu dia mengaku kan kita nak mensabitkan kes dia kata mencuri. Dia saya telah mencuri tuan. Mencuri 2.6 bilion tuan. Okey. Bila dia kata eh, saya tak mencuri. Okey dia tidak dikenakan hukuman potong tangan. Baik, tapi melainkan kalau ada bukti dan ada orang yang mendakwa. Ha ini cerita pasal pengakuan. Okay. dia Ditarik balik pengakuan tapi kalau ada orang mendakwa dan ada bukti, maka sabit juga kesalahan. Baik, hey, sambung. Okey dah habis pun. Okey setakat itu saja dahulu. Insya-Allah kita sambung pada bab menyamun ataupun merompak al-hirabah iaitu berbeza dengan as yang itu menggunakan senjata. Wallahu wa